的双方面，拉近三人双方的波。刚刚讲理由，这是个颜色来的，颜色说嘛，擦啥颜色？跟那个阿龙。Seorang lelaki menghubungi polis, kononnya beliau telah didatangi oleh sekumpulan lelaki daripada syarikat pinjaman wang berlesen. Mengikut maklumat, kumpulan lelaki terbabit telah tiga kali datang untuk berbincang mengenai tunggakan bayaran yang gagal dilunaskan oleh pemilik video. Biarpun tidak ada membuat sebarang kekacauan, namun si peminjam tetap menghubungi polis, supaya kumpulan lelaki terbabit ditangkap kerana datang ke rumah peminjam. Sebaik sahaja polis tiba di lokasi, pihak polis cuba bertanyakan mengenai apa yang berlaku dan kekacauan apa yang telah ditimbulkan. Namun selepas membuat simakan CCTV, pihak polis mendapati tidak ada sebarang unsur jenayah atau ancaman yang dilakukan oleh kumpulan lelaki tersebut. Malah kumpulan lelaki tersebut turut mengajak mangsa pergi ke balai dan duduk untuk sama-sama berbincang. Namun si peminjam enggan melakukannya dan hanya mahu mengusir wakil daripada syarikat tersebut serta berkeras tidak mahu membayar hutang. Kita sudah jumpa dia. Sudah bincang. Dia cakap mau panggil dia keluar, kita mau pergi balai. Bincanglah. Tapi sampai sekarang dia saksi, dia suara kita, suara family. Laki sana suara buat report. Sekarang ni macam ni lah. Dah. Kasih tangkap. So, kali ketiga. Kasih tangkap. Laki ni lu kau gong ya? Ma? 不要跟他讲理由哦，这是个颜色来的，颜色说嘛，擦啥颜色？跟那个阿龙，擦啥？